Okey, hai Assalamualaikum. So, perkongsian kali ini berkenaan dengan tuberkulosis ataupun TB. Ataupun kita selalu biasakan kita panggil batuk kering. Jadi kat sini cikgu nak sharekan berkenaan dengan TB dan cara untuk kita nak mengelakkan TB ni memberi simptom yang berterusan. Jadi kalau anda mengalami masalah TB, anda perlu rujuk doktor dan juga dapatkan ubat-ubatan daripada doktor bersama-sama dengan vitamin. Sebab ada testimoni daripada customer sendiri yang mengamalkan vitamin yang cikgu nak sebutkan ni. Okey, dia pergi ke hospital dapat beberapa jenis ubat lah, antaranya antibiotik dan sebagainya daripada doktor, dan juga doktor bekalkan dia dengan vitamin. Cikgu nak akan ceritakan kenapa orang yang pesakit TB perlu mengambil vitamin. Okey, so secara ringkasnya TB ni datang daripada airborne lah, maksudnya daripada udara. Mungkin kita bercakap dengan orang yang ada TB aktif, yang mungkin dia bersing, dia batuk, mungkin dia bercakap berhadapan dengan kita, ataupun dia menyanyi ke apa-apalah yang berkaitan dengan mulut lah, maksudnya dia datang daripada sebaran udara. Jadinya dia adalah sejenis bakteria, kita panggil mycobacterium, yang memang mycobacterium ni yang kadang tu ada dalam badan kita tapi dia domain, maksudnya dia dia tak aktif, dan juga ada setengah yang memang dia tak aktif tapi dalam masa yang sama mungkin ada sesuatu yang trigger dia punya TB, kuman TB tu sendiri, dia menjadi aktif dan menyebarkan kepada orang lain lah. Okey, jadinya orang-orang yang berisiko kenapa dapat TB ni, cikgu nak ceritakan juga, mungkin orang tu kurang zat dan vitamin dalam badan dia. Ini yang doktor pesan lah. Okey, siapa yang mungkin berhampiran dengan orang yang mengidap penyakit TB ni, kita terpaksa asingkan dia waktu untuk mendapatkan rawatan. Kemudian siapa yang berada di sekitar dia tu perlu menguatkan imun badan. Maksudnya cukupkan nutrisi dalam badan, cukupkan zat dalam badan untuk pastikan dia tidak berjangkit dengan orang tersebut lah. Jadinya salah orang lain, maksudnya mungkin orang tu tak perasan, mungkin kita pergi ke pasar, tiba kita jumpa orang tu tengah bersih dan sebagainya, ada dekat udara. Jadinya itu pun salah satunya. Kemudian orang perokok juga berpotensi ataupun berisiko untuk dapat TB ni. Mempunyai imun yang rendah yang mungkin dapat berisiko lah untuk dapat jangkitan TB ni juga. Kemudian orang yang kencing manis, mungkin orang yang obesiti, di individu lebih kurang dalam umur 20-an ke 40-an lah berisiko. Okey, jadi apa yang perlu kita ambil untuk kuatkan imun badan kita untuk masalah ni? Ubat doktor masih kita perlu teruskan, tapi doktor juga suggestkan ataupun cadangkan untuk pengambilan vitamin untuk menguatkan kandungan nutrisi dalam badan kita dan menguatkan imun dalam badan kita. So antaranya kita perlulah ambil Nuciferon, yang mana menguatkan interferon dalam badan kita. Interferon ni diibaratkan seperti askar. Okey, askar yang mana bila dia masuk dalam badan kita, kuman TB ni, so dia akan bantu untuk menyerang. Jadinya so imun badan kita akan makin kuat lah. Okey, yang kedua vitamin C. Vitamin C kan mungkin siapa yang dah ada penyakit TB ni ada dalam badan kita, kita jadi batuk, kita selalu demam, kita sebagai batuk berpanjangan dan sebagainya. So perlu kuatkan imun badan kita, perlu ambil vitamin C untuk kuatkan daripada dalam. Okey, yang ketiga perlu ambil omega 3. Omega 3 ni sangat-sangat bagus untuk masalah batuk. Batuk kita ni kan, kita nak clearkan balik kita punya paru-paru, nak kuatkan paru-paru, nak kuatkan untuk lawan kuman TB ni sendiri. Bersama-sama dengan ubat doktor, kita perlu ambil vitamin juga untuk cepatkan penyembuhan tersebut. Jadi 3 produk yang cikgu nak recommendkan ni, yang mana customer ramai sangat siapa yang dah ada masalah TB ni, dia pun ambil set ni juga, dan orang sekeliling dia, maksudnya family dia pun mengambil juga untuk elak daripada berjangkit dengan pesakit TB tersebut. Pesakit TB memang perlu pakai mask sepanjang masa untuk mengelakkan jangkitan kepada orang lain lah. Perlu repeat pergi ke hospital untuk makan ubat secara berkala. Setiap hari perlu makan dekat klinik tu sendiri ataupun hospital tu sendiri. Jadi bersama-sama tersebut, doktor recommendkan untuk pengambilan vitamin untuk kuatkan badan kita dari segi
zat nutrisi mesti cukup untuk lawan kuman tersebut. Jadi siapa yang ada masalah TB ni, cikgu nak sangat-sangat rekomenkan kontak cikgu nak cepat-cepat untuk cikgu nak bantu dapatkan produk-produk ni, dan cikgu nak ajar cara pengambilan vitamin-vitamin ni. Okay? So siapa nak dapatkan ni, cepat-cepat kontak cikgu nak di 0110462120. Okay? Dapatkan sekarang untuk elak badan daripada dijangkiti dan menjangkiti orang lain.